Okay, Assalamualaikum. Good morning again, everyone. So for today, I would like to cover chapter 7, which is our last chapter for this semester for object-oriented programming or Java 1. This chapter comprised of 3 parts. Ada 3 parts untuk chapter 7 ni. Which I will try to cover all lah. Sebab maybe you all boleh guna konsep untuk chapter 7 ni dalam you all punya project which you need to present next week. Okay. So I present the slide. Okay, so this one. Okay, sekejap, yang ni part 3 pula. Okay, so we go on polymorphism part 1. Okay. Actually polymorphism ni kalau kamu ingat masa kita buat talk hari tu, ada lecturer daripada UiTM Johor tu, dia dah cover, cumanya not in detail sangat lah. Dia cover secara ringkas. Okay, untuk kali ni kita akan cuba untuk cover in detail. So that's why it has 3 parts. Okay, so kita tengok untuk part 1. Okay, so for part 1, saya tunjuk macam ni, okay lah. Tak play slideshow pun boleh nampak. Saya tunjuk macam ni lah. Boleh lah, alright. Okay, so topic covered for part 1 is polymorphism concept, and then abstract classes and abstract methods, and then method overriding. Okay, sebelum ni kalau kamu pas ingat, kita pernah guna method overloading kan. Tapi untuk polymorphism, kita boleh menggunakan method overriding. Jadi kita tengok macam mana yang dikatakan method overriding tu. Okay, so polymorphism concept. Okay, before we go in depth, we need to understand first what does it mean by polymorphism. Okay, polymorphism means having many forms. Okay, the word poly. Poly tu many, and then morphism ni is forms. Okay, meanings we have many forms. Okay, apa yang many formnya? It is the ability to use the same name to refer the methods that perform different tasks. Okay, maksudnya adalah kita ada methods yang ada same name, nama yang sama. Tetapi walaupun nama sama, dia akan perform, dia akan buat different task. Akan berbeza task-task yang dilakukan walaupun nama dia sama. Okay, dia nampak sama macam method overloading yang kita belajar sebelum ni. Tetapi sekejap kita tengok apa perbezaan antara method overloading dan method overriding ni. Okay. And then ability of a variable to have more than one type, whole values of different types. Okay, maksudnya variable tu kita boleh ubah, kita boleh change daripada satu type ke type yang lain. Okay, kalau kita nak ubah, kalau kita nak menggunakan, kita nak olah data type tu ke data type yang lain. So kita boleh menggunakan konsep polymorphism. And then to expand the usage and the effectiveness of polymorphism, we have to apply the concept of abstract class and array. Okay, untuk meningkatkan lagi dia punya keberkesanan dan juga penggunaan polymorphism ni, kita akan apply konsep abstract class dan array. Okay, kita tengok macam mana kita akan apply ni. Okay, untuk implement polymorphism, okay, macam saya beritahu tadi, untuk expand dia punya effectiveness ataupun penggunaan usage, kita create abstract class. Okay, create the abstract method in the abstract class. Okay, apa yang dinamakan sebagai abstract ni adalah kalau kamu ingat abstraction kan,
chapter 1, antara salah satu karakteristik untuk object oriented programming. Okay, object oriented kan yang kita belajar ni kan. Kita ada abstraction. So abstraction tu means kita hanya tunjuk kepada user benda yang dia perlu tahu saja. Okay, proses behind the scene kita akan cuba sembunyikan. Kita cuba sembunyikan detail-detail calculation yang user tak perlu tahu tu, kita akan cuba sembunyikan di behind lah kan. So itu adalah apa yang kita akan lakukan dengan menggunakan abstract class ni. Okay, abstract class means create the abstract method in the abstract class. Bila mana kelas tu ada abstract method, kelas tu akan automatically jadi abstract class. Okay. Syarat dia adalah kalau kelas tu ada abstract method, kelas tu akan jadi abstract class. Method with same name but has different tasks. Sama lah macam polymorphism tadi kan. Kita ada method tu, nama method sama, tetapi bila dia di-inherit ke subclass yang lain, dia akan melakukan task ataupun calculation ataupun proses-proses yang berbeza. Its abstract methods can be overridden or taken control by subclass. Okay. Maksud overridden ni adalah taken control, diambil alih oleh subclass. Jadinya abstract class ni selalunya adalah kelas di parent class. Okay. Parent class dia akan jadi abstract class, and then dalam abstract class yang parent class ni, dalam dia ada abstract method. Okay. Abstract method ni kemudiannya akan di-overridden, akan diambil alih, taken control oleh subclass. Okay, subclass daripada parent class ni dia akan gunakan nama method yang sama, tetapi proses ataupun task dalam dia adalah berbeza. Okay, itu konsep macam mana kita nak apply abstract class ni dan juga abstract method. And then array of superclass. Okay. Create an array of superclass with its subclasses as the instances or example. Okay, maksudnya kita create array kan, kalau kamu ingat proses untuk kita create array dan create object sama. Cumanya di array kita ada square bracket tu. Okay, square bracket. Cumanya bila kita create object tak ada square bracket lah kan. Cuma di hujung nanti kita ada bracket tu. Kan kurungan tu kan. Macam array kita kena ada square bracket. Okay, bracket yang petak tu. Okay, so bila kita create array tu, kita akan menggunakan superclass, tetapi elemen ataupun instance dalam array superclass tu adalah objek daripada subclass. Okay, kita create array tu untuk objek superclass, tetapi dia punya data ataupun kita panggil apa? Instance tu objek yang ada value dalam array tu adalah datang daripada subclass punya objek. Okay. One array of subclass can change form of its subclasses instances. Ini apa yang kita cakap beritahu tadi. Kenapa kita nak mengubah data type tu? Okay. Sebab apa? Sebab kita create objek daripada subclass sebagai instance untuk dimasukkan ke dalam array superclass ni. Okay. Tetapi kadang-kadang objek dalam subclass tu dia punya data type, okay, karakteristik dia maybe tak sama dengan apa yang ada di superclass. So that's why kita kena ubah. Kita boleh ubah data type tu, okay, mengikut kegunaan dia. Okay, sekarang kita tengok abstract class. Okay, abstract class define at the parent class. Okay, abstract class ni kita hanya define di parent saja. Okay, jarang untuk kita apply di child. Okay, sebab method yang common, okay, kita akan jadikan sebagai abstract, dan abstract ni akan diambil alih ataupun di-overridden by subclass. Kita tengok contoh. An abstract class is a common solution when we know the subclass is likely to override, taking control the superclass. Okay. Seperti yang kita tahu, parent class dia ada
common attribute dan common method. Okay. And then bila we go down to the subclass, okay, subclass ni dia akan expand. Dia akan expand penggunaan method yang ada dalam superclass ni. Okay, so that's why di method yang common, method yang general, kita letak di superclass, kita akan declare dia sebagai abstract. Okay, method tu kita abstract. Jadi bila ada abstract method, meaning kelas tersebut adalah abstract class. Sebab itu sebab itu kita define abstract class ni di parent class. Main reason to have abstract class to avoid redundant codes. And then several concrete classes have some common code that can be implemented in a single superclass. Tengok, common code. Maybe ada coding-coding yang common. Okay. Common ni adalah nama method tu lah. Yang mana ia common, bila dia common, kita common ataupun general, kita letakkan, kita define di parent class. Okay. And then cuba tengok concrete class pula, apa yang dinamakan sebagai concrete class ni kan. Concrete class ni saya dah tengok pernah dengan detail, tapi in general adalah abstract class, maksudnya satu kelas yang tak lengkap lagi. Kelas tu dia tak lengkap. Sebab apa? Sebab dia ada abstract method. Okay, abstract method ni dia tak lengkap. Kan, dia tak lengkap sebab dia abstract. Jadi bila abstract method tu tak lengkap, secara tak langsungnya kelas tu pun tak lengkap. So that's why kelas tu jadi abstract. Kenapa tak lengkap adalah method yang abstract ni kita hanya letak nama sahaja. Proses calculation dia kita tak letak. Okay, proses calculation dia kita akan letak bila dia di overridden by method dalam subclass. Okay. Jadi kontra ataupun vice versa dengan abstract class ni adalah concrete class. Concrete class maksudnya adalah kelas yang lengkap. Okay. Kelas yang lengkap. Okay. Lengkap tu macam mana? Lengkap tu dia ada object class definition. Okay. Macam object class definition dia ada attribute. Okay. And then dia ada method dia. Okay. Daripada constructor, mutator, setter, processor, printer. And then setiap method yang ada ni, dalam dia ada proses. Dalam dia ada content. Dia tak kosong. Itu adalah apa yang dimaksudkan dengan concrete class. Berbeza dengan abstract class. Abstract class ni sebab ada satu ataupun lebih lah abstract method. Okay, bila nama abstract method ni maksudnya dia hanya letak nama method saja. And then proses di dalam dia tak letak. Sekali lagi kita tengok contoh. Okay, a class is declared as abstract by including the keyword abstract in the class header line. Okay, bila kita nak define abstract class kan, untuk parent class ni, kita kena letak keyword abstract ni. Public abstract class student. Okay, so bila first time kita tengok, oh, public abstract class student, kita tahu dalam kelas student ni mesti ada at least satu method yang abstract. Sebabkan itu, kelas student ni adalah abstract. Okay, abstract class is a class that can only be used as a base class. Okay, abstract ni hanya sebagai base, satu apa kita panggil, benda asas, kelas yang asas. Okay, sebab apa? Dia general. Parent class adalah general. So bila general ni dia hanya ada benda-benda yang asas. Okay, and then benda-benda yang asas ni lah akan di-inherit oleh subclass untuk dia kembangkan lagi proses-proses yang terlibat. Okay, for another class, there is no object of an abstract class can be instantiated. Instantiated maksudnya tiada objek dihasilkan dari abstract class, sekadar ada method sahaja. Ini penerangan dalam bahasa Melayu lah untuk ayat ni. Okay, abstract class ni hanya ada benda-benda asas, common. And then kita tidak boleh create objek untuk abstract class ni. Sebab apa? Sebab dia abstract. Dia tak lengkap. Jadi kita tak boleh nak create objek untuk abstract class tersebut. Kan kalau kamu ingat balik macam objek kan, untuk faham kan,
Kita sekarang tengah belajar object oriented programming. Okay, kita nak belajar programming berasaskan objek. Jadi bila dikatakan sesuatu benda tu objek, objek dia ada dia punya karakteristik. Karakteristik dia adalah attribute lah. Attribute yang kita define dalam objek, class object definition tu. Kan ada attribute dah, kan. String name, int, age, double CGPA. Itu adalah karakteristik. And then satu lagi yang perlu ada untuk objek ni adalah method ataupun behavior. Tingkah laku. Apa yang dia boleh buat, kan? Method. Dalam bahasa coding ni adalah method lah. Jadi untuk objek tu dihasilkan, dia perlu ada attribute dan objek. Okay, tapi disebabkan abstract class ni dia tak lengkap. Dia maybe ada attribute. Maybe dia ada base method, tapi dia akan ada juga abstract method. Okay. Abstract method ni dalam abstract class dia hanya letak nama method sahaja. Tapi proses dia tak diletakkan. So bila ada nama saja tu, method tu tak complete lah. So that's why kita tak boleh create object based on abstract class. And then must contain at least one abstract method to ensure that an object cannot be instantiated which contain incomplete method. Okay. Abstract class ni sekurang-kurangnya kena ada satu lah abstract method untuk menjadikan ia sebagai abstract class. Okay. Kalau tak ada abstract class, semua method complete, dia tak jadilah abstract class. Dia jadi kelas yang konkret. Okay. Concrete class pula. A concrete class similar to child class. Okay, similar to child class, see figure at the next slide. It's a class that we can create an instance of. Okay, bila mana dia concrete, maksudnya dia lengkap. Attribute dia lengkap, method dia pun lengkap. Okay, setiap method yang ada dalam kelas tersebut, dalam dia ada proses. Okay, setiap method tu ada proses. Setiap method ada proses. Ada something yang dia buat. So dia lengkap. So that's why we call it as concrete class. It's a class that we can create an instance of. Di mana kita boleh create instance of. Kita boleh create satu objek. Okay, objek dan instance ni sama. Cumanya instance ni dia ada value dah. Okay, attribute tu dia dah ada value. Okay, contoh attribute name. Dia dah ada Ahmad. Age, 18 and so on. Dia ada value. So kita namakan sebagai instance. Using the new keyword. Ini adalah proses di mana kita nak create objek. Okay. Take note lah everyone. Sebab saya tengok dalam test kamu itu ada lagi yang tak tahu macam mana nak create objek. Okay, ini adalah proses ataupun syntax ataupun coding untuk kita create objek. Okay, kita start dengan circle ataupun nama objek. Okay, nama objek kelas tu. Circle for example. And then my circle. Ini adalah variable. Di sini kamu boleh letak any name sebagai objek untuk circle ni, sebagai instance untuk circle ni. Di sini, any name. This is variable ataupun kita panggil sebagai identifier. Any name that you can put as an instance for object circle ni. And then new circle, bracket, follow by bracket. So kalau kamu nak masukkan initialization value, kamu boleh letak dalam bracket ni. Okay, take note everyone. Ini adalah cara untuk kita create objek. Okay. It has an implementation for all of its methods. No abstract methods. Ia adalah konkret sebab setiap method ada implementation dia, ada calculation dia, ada task dia, ada proses dia. Dia tak kosong. Maksudnya ia bukanlah abstract method. Kalau abstract method hanya ada nama sahaja. It is a complete class with data members and methods. Okay, bila ada data member method, semua ada. Ia adalah complete class. Complete. So that's why we call it as concrete class. Okay, kalau kita tengok sini, contoh, dia bagi sini bank account. Bank account ni adalah general. So, general dan dia juga adalah parent. Okay, so dalam parent ni boleh ada at least satu abstract method. Bila dia ada at least satu abstract method, dia dikenali sebagai abstract class.
And then kita ada child class that stands from bank account, saving account, current account, fixed deposit account. Okay, so all these subclasses will inherit the abstract method in bank account and then perform calculation accordingly. Okay, that can, saving account dia akan inherit abstract method daripada bank account and then dia akan buatlah calculation tersendiri untuk saving account. Untuk current account pula dia ada different calculation. Fixed deposit account pula different calculations. Okay. Tapi dia complete. Dia punya attribute complete, method pun complete. Setiap method ada dia punya proses. So kita akan kenali child class ni sebagai concrete class. Okay, this is the similarity and difference between abstract class and concrete class. Okay, both have either public, protected, private or package accessibility. Both may include constructor. Okay, kedua-duanya boleh ada constructor method. Both may include method, classes and interfaces. Kedua-duanya boleh include method, class and interface. Okay, difference. Abstract class may contain abstract method. Okay, abstract class at least one method untuk menjadikan ia abstract class. Object in the abstract class cannot be instantiated or be represented. Okay, kita tak boleh create object untuk abstract class ni. Okay, kita hanya boleh create object untuk concrete class. Okay, sebab kita memerlukan attribute dan method yang complete. Okay, so another example. We have shape. Okay, shape. And then we have abstract class where public double area adalah abstract method. Okay, public double area abstract method. Kalau kamu tengok sini, public double area kurungan and then semicolon. And then dia tak beritahu pun apakah proses dalam area ni. Jadi public double area ni adalah abstract method. Okay, dalam shape ni. Okay, public double area, dia just specify, dia hanya define nama method saja, area. Tapi dia tak define pun apa calculation untuk area. Jadi disebabkan itu, ini adalah abstract method. Disebabkan shape ni ada satu abstract method, shape ni akan jadi abstract class. Manakala untuk rectangle, okay, kita ada length, breadth, and then kita ada method, nampak, public double area. Area, nampak, ejaan nama dan ejaan sama dengan area ni. Okay, maksudnya dia override. Why dia override? Sebab untuk rectangle, dalam dia ada calculation. Nampak? Return length multiply breadth. Kan? Untuk area, untuk method area, dalam kelas rectangle ni, dia ada dia punya calculation. Okay? Return length multiply breadth. Okay, length multiply width lah ni. Sama lah. Okay, tapi di abstract class ni, nampak, dia tak ada pun calculation. Sebab dia adalah abstract method. Jadi, bila rectangle ni ada inherit abstract method, okay, nama sama, and dia override. Override maksudnya ada calculation dalam method yang dia inherit tu. So, maksudnya kita ada satu method overriding. Okay, sama juga untuk circle. Circle dia ada public double area, sama kan? And then dalam circle ni ada calculation. Return 3.14 multiply RR. Ada calculation. So, dia adalah method yang lengkap. Okay, disebabkan kedua-dua ni ada method yang lengkap, rectangle dan circle dikategorikan sebagai concrete class. They both have an implementation for area. Okay, compared to shape ni. Shape ni tak ada implementation, tak ada calculation. So that's why ia adalah abstract class. Okay, kita tengoklah abstract method. Okay, so kamu dah boleh kan beza antara abstract class dan concrete class. Sekarang kita tengok pula untuk method ni.
Okay, specified abstract method specified in the parent class but must be implemented in child class. Okay, di parent class kita hanya define and then letak nama saja. Tapi implementation ada di child class. Has no code body, no braces. Okay, curly bracket ni. Contains only header line. Kalau kamu tengok ni contoh ni contoh syntax untuk abstract method, abstract public void get message, and then dia ada apa? Bracket ni saja. Tak ada curly bracket ni. Tak ada curly bracket. Maksudnya bila tak ada curly bracket, tak ada implementation lah. Tak adalah proses dalam abstract method ni. Okay, dia hanya macam ni je. Abstract public void get message. Semicolon. Okay, done. That's it. In abstract class. All of the abstract method must be overridden or taken control by methods in the concrete subclasses. Okay, advantage. Conceptual allow the programmer to think of an effective activity as associated with an abstraction at a higher level parent class. Okay, maksudnya dia menggunakan konsep abstraction yang mana higher level ataupun parent class ataupun di yang general kita tak tunjuk pun apakah calculation yang ada behind the scene. Okay, calculation yang complicated, yang detail ada behind the scene which is within the subclass. An abstract method cannot be declared as either static or final. Okay, bila mana ianya adalah abstract method, kita tak boleh declare sebagai static or final. Sebab apa? Sebab static and final ni adalah untuk membuatkan benda tu tak boleh berubah. Kan? Final, static. Tak boleh diubah. Kalau kita buat abstract method ni untuk tak boleh diubah, maksudnya method tu hanya akan jadi abstract sampai bila-bila lah. Okay, tak boleh diubah dah oleh subclass. So tak boleh. So that's why kita tak boleh menggunakan keyword static and final. So this is example abstract public void get message. Okay. No curly bracket means no implementation inside this get message. Okay, for example, an abstract class named student is created. An abstract method named display course grade and calculate CGPA are created. Okay, contohnya public abstract class student, and then ini adalah attribute kan. So kita declare pula abstract method untuk class student ni. Abstract public void display CGPA, display course grade, and then kurungan semicolon. Okay, sudah siap. Tak perlu ada implementation. Semua juga untuk method kedua ni. Abstract public double calculate CGPA kurungan semicolon. Okay, stop at that. Okay, tak perlu ada implementation apa-apa. Ini adalah untuk kelas abstract. Okay, jangan buat macam ni di subclass pula. Ini hanya kita buat di parent class sahaja. Nampak tak? Okay, student. Student tadi abstract. Okay, and then dia ada name, attribute dia ada name, and then test 1, test 2, and then dia ada method dia. Okay, method constructor, default and normal, and then getter, set, setter. Okay, ini method dia dalam object student ni. And then ada satu method which is display course grade void. Ini abstract method. Sebab apa? Dia tak ada implementation. Okay, dia tak implement. Kita ni dalam UML diagram untuk mention kata display course grade ni abstract, aku kena buat macam ni lah. Ni untuk UML diagram. So kita tahu lah, display course grade ni adalah abstract method. So when it is abstract method, it need to be overridden by subclass. So untuk student kita boleh ada subclass undergraduate student and graduate student. Okay, undergraduate student ada ni, and then display course grade. Nampak dia inherit method ni. Cumanya dia tak abstract. Okay, macam sini abstract kan. So di sini tak abstract, meaning dalam method ni akan ada calculation.
untuk bukanlah calculation, akan ada implementation ataupun proses untuk method ni. Sama juga untuk graduate student. Okay, dia inherit nama method yang sama, nama method sama. Okay, cumanya di sini dia tak abstract. Di parent abstract. Okay. The overriding method must have the same name, same arguments, parameters within a bracket in the method. Okay, argument ni adalah parameter ataupun variable yang kita letak dalam bracket tu untuk kita pass. And then same return type as the overridden method. Return type pun kena sama untuk method overriding. Generally, to override the abstract method, okay, itulah maksud method overriding. Kita nak override abstract method. Kita nak expand abstract method tu. Can occur in two different form. Replacement. A method can replace the method in parent class. Code in parent class is not executed at all. Okay. Di parent class kita hanya define the name of the method only, but we will not executed it. Okay. Another form is refinement. Combine the code from parent and child class. Combine the code from parent and child class. The use of keyword super. Maksudnya kita inherit, kita menggunakan attribute juga daripada super class untuk digunakan di dalam method yang subclass tu override. Kan, sebab di parent class, dalam abstract method kita tak ada any calculation. Okay, jadi bila sampai ke subclass, dia inherit method yang sama tu, method abstract method tu, tetapi di subclass dia ada calculation. So the calculation ataupun proses ataupun implementation tu mungkin memerlukan attribute daripada parent class. So that's why kita menggunakan keyword super. Okay, kita tengok example. Okay, public abstract class card. So kita ada card ni adalah parent class dan card ini adalah abstract class. Sebab apa? Sebab dia ada abstract method. Okay, public abstract void greeting. Okay, ini adalah abstract method. Okay, sebab ada keyword abstract di sini. Okay, tetapi dia stop dekat kurungan ni. No implementation inside it. And then bila di-inherit ke kelas birthday. Okay, birthday extend card. So kita tahu bila ada keyword extend ni, maksudnya birthday ni adalah child class untuk kelas card ni. And then kita ada private string date. Pertambahan lah, berbeza dengan ni. Untuk card kita ada recipient, tapi di birthday kita ada pertambahan attribute which is date. And then di sini kita declare constructor. And then di sini apa yang dimaksudkan method overriding ni. Okay. Public void greeting. Kan, greeting. Sama nama dengan ni, greeting. Okay. But then dalam dia kita ada implementation lah, which is we want to print out a statement. Okay, system.out.println dia plus super.recipient. Okay, super.recipient. Okay, this means kita dah declare di constructor di sini. Meaning kita nak ambil recipient punya detail daripada parent class ni. Okay, so super.recipient plus happy birthday plus date. Date ni daripada sini lah. Mana tadi? Sorry, ni, this one. Okay, kita define date ni sebagai attribute dalam subclass. Okay, so that's it. Nampak? Method greeting di parent class, dia tak ada pun implementation lah. Tetapi di dalam greeting, di dalam subclass, dia ada implementation. Tambah ni. Sama juga untuk ni. Yang ni hari raya. Extend card. Okay, card untuk hari raya lah. Okay, so kita pun ada constructor super R ni. Ini public void greeting. Void greeting ni dia override daripada kelas card dengan
menambah implementation dalamnya. Nampak dia tambah ni. Dia nak print system.out.print line dia plus super recipient plus selamat hari raya. Ini adalah apa yang dinamakan sebagai method overriding. Okay. Method overriding. Method yang mana nama method dia sama dengan abstract method di parent class. Cumanya di subclass method tersebut dia ada implementation. Okay, setakat ni boleh faham tak? Anyone? Ataupun nak saya ulang kat mana-mana? Boleh ya? Okey, kalau tak faham tanya. Okey. So kita proceed. Application of method overriding. Okey, ada sambungan dia. Ini hanya objek kelas. Okey. Ini objek kelas kan, parent class, subclass. Kemudian di main class, public class cup app. Okay, ada perkataan app ni, so we know this is the main class. And then public static void main string RGS. Okay, birthday bcard new birthday. Ini syntax macam mana kita nak create objek. Okay, kita nak create objek untuk birthday. Birthday punya objek. Birthday punya class kan. Okay, nama kelas tersebut birthday, and then kita letakkanlah any name. So kita letak bcard here sebagai instance untuk kelas birthday. New birthday. Berarti ni sama balik lah. Ni sama balik. Okay. And then dalam ni kita letak initialization value. So kita letaklah value untuk bcard ni, which is recipient adalah Rashid. And then date. Okay, this is the date. So dua benda ni akan dipass lah ke nampak birthday kan. Dia akan pass ke sini. String R ni, okay, R ni dia akan dapat Rashid. Okay. Manakala D ni, date ni, dia akan dapat ni, date ni. Dia akan pass ke sini lah. Dia akan pass ke birthday. And then dia tengok dia akan buat apa, method-method apa yang dia buat. Next, hari raya. Kita nak create objek untuk hari raya pula. And then kita namakan sebagai HR card. Ataupun any card lah kamu letak nama kan. New hari raya. Hari raya. Okay, sama lah. Okay, untuk objek hari raya ni. And then untuk hari raya dia hanya ada satu attribute. Okay, which is attribute daripada super class, which is recipient name only. So that's why we only put city. So city ni we pass here lah. Okay. Pass to here. Super.r. Okay, it inherit recipient ni. Okay, this di apa hari raya. Okay, so next bila kita dah create objek dan kita dah masukkan value. Okay, dah ada value dah kan. Next kita panggil method tu bcard.greeting. Okay. Greeting. Okay, nama method yang sama. Tetapi content dia berbeza, implementation dia berbeza mengikut kelas tersebut. So disebabkan B class ni adalah objek untuk kelas birthday. Bcard ni objek untuk kelas birthday. So greeting yang dia panggil ni akan panggil greeting di birthday ni. Ni birthday kan. Birthday, so dia akan panggil greeting ni. Bukan greeting ni. Sebab apa? Sebab bcard tadi adalah objek untuk kelas birthday. So bila kita panggil greeting, dia akan panggil greeting ni. So dia akan display lah. Dia nama apa tadi? Rashid. And then happy birthday. And then ada date dia tadi. Okay. So kalau ni pula hrcard.greeting. So hrcard adalah objek hari raya.
So greeting ni dia akan panggil greeting dalam hari raya lah. Okay, hari raya. Dia akan panggil greeting ni. Okay, so greeting ni apa implementation dia adalah dia akan print out dia plus name. Super.recipient kan. Name tadi. Apa nama? City. So city. Selamat Hari Raya. Itu akan jadi output dia lah. Nampak? Output dia Rashid, happy birthday, and then date yang dia masuk. Dia Siti, selamat Hari Raya. Nampak tak? Method yang sama tetapi dia akan produce output yang berbeza lah sebab implementation dalam tu pun berbeza. Okay. Okay, abstract di sini, class, and then inherited by subclass, birthday and hari raya, and then kita ada main program here. Okay. Satu lagi, proses untuk kita create objek ni, okay, create objek ni, kita hanya create di main class sahaja. Okay. Jangan pula kamu create di dalam objek class. Ni objek class. Okay, objek definition class. Objek kita tak create di sini. Objek ni kita hanya untuk kita define attribute dan method-method sahaja. Okay, apa-apa yang kita nak buat, kita nak olah, kita nak manipulate objek-objek ni, card ke, birthday ke, hari raya ke, kita akan buat di main class ni. Okay, kita nak manipulate apa-apa pun. Kita nak create objek di sini. And then kita nak panggil method di sini. Di sini, panggil method. Nak buat apa kan? Jangan confuse pula, jangan terbalik pula, jangan buat pula objek di objek ni. Itu tak boleh. Okay. Okay, this is the difference between method overloading versus method overriding. Overloading must have at least two methods by same name in same class. Okay, overloading tengok. Two method, same name within same class. Beza dengan overriding. Must have at least one method by same name in both parent and child class. Manakala overriding, nama yang sama untuk parent dan juga child. Satu method tu ada satu kelas yang mana sama nama dengan parent. Tapi untuk overloading, nama sama dalam kelas yang sama. Must have different number of parameter. Tengok ada kan karakteristik dan macam mana kita nak bezakan method overloading kan. Number of parameter sama ataupun bawah ni kalau number of parameter berbeza, tetapi kalau number of parameter sama, bilangan parameter, bilangan dalam kurungan tu sama kan. Different type, different data type. Data type pula berbeza jika bilangan sama. Tetapi di overriding must have same number of parameter. Number of parameter kena sama. Types of parameter also must be same. Type of parameter juga kena sama. Okay. And then overloading known as compile time polymorphism, while overriding known as runtime polymorphism. Compile ni maksudnya masa kita tengah debug tu. Kita kena debug tu dia detect dah method mana yang dia nak gunakan. Manakala overriding ni bila kita dah run overriding. Okay, kalau kamu tengok ni kan, type of parameter also must be same, must have same number of parameter. Kalau kamu tengok contoh yang dia bagi tadi, kenapa tak sama pun? Kan kenapa yang ni ada dua, super, recipient dan date. Tetapi yang ni ada super saja kan? Okay, disebabkan parameter, kalau kamu ingat parameter tu apa? Parameter tu adalah value yang kita pass dalam method. Jadi kalau kamu tengok di sini, nampak tak? Dalam kurungan ni, ada tak value? Tak ada kan? Tak ada. Maksudnya dia tak pass value tu. Sebab apa dia tak pass? Ataupun dia tak return value pun. Sebab apa dia tak return? Sebab dia menggunakan void. Okay, bila ada void ni maksudnya dia tak return pun value. Dia hanya display. Sama lah macam ni. Sini kita hanya display system.out.println. Kita hanya display saja. Kita tak return pun value. Kita tak pass pun value. Sebab tu dalam kurungan dia kosong. Okay, di sini pun system.out.println. Kita hanya display value. Bila method tu panggil, kita display je. Kita tidak pass any parameter dalam kurungan ni. Nampak? Dalam kurungan ni kan. Kosong. Ni kosong. Maksudnya bilangan parameter sama lah. Which is 0. Okay. Nanti saya akan bagi lagi example untuk kamu buat lah. Untuk kamu explore. Itu lebih detail lah.
Okay, sebab apa dia kosong? Sebab dia ada void ni. Bila void, ada perkataan void maksudnya dia tak return any value. It just display the content, not return. Okay, so that is for part 1. Okay, part 1. Next, kita akan continue dengan part 2 pula. Kita take 3 minutes, boleh? Take 3 minutes, kita sambung balik. Alright, okay. Next, kita sambung untuk part 2 pula. Okay, so basically untuk part 1 tadi, dia adalah berkenaan dengan abstract class dan abstract method. So hopefully kamu boleh faham lah itu. Okay, kalau tak faham boleh tanya, boleh PM saya. Next untuk part 2, kita akan tengok pula berkenaan dengan part 2. Apa yang dimaksudkan dengan untuk part 2 pula adalah is array of superclass. Okay, kalau ingat tadi, array of superclass. Macam mana kita nak bermain dengan array? Kan kita dah ada konsep of inheritance. Okay, inheritance dengan polymorphism ni dia berkait. So bila berkait, salah satunya adalah array. Kan kita create array, and then macam mana kita nak manipulate, macam mana kita nak kembangkan penggunaannya.
antara parent class dan juga subclass. Okay. So array things put into equal row and columns. Okay, so array ni kita susun ikut lah ni gambar rajah. Okay, untuk row dia ada 4. Column ada, row ada 3. 1, 2, 3. Column pula ada 4. 1, 2, 3, 4. Okay, so that makes sama lah. 4 plus 4 plus 4, 12. Or 3 multiply 4 equal to 12. So, array of superclass. Array. Ni array, konsep array. Kita susun data tu. Okay. Ini dalam bentuk gambaran lah untuk visualization ya. So, kita tengok. Similar to implement the array in the inheritance concept, but we want the reference of array which comes from the parent class. Okay, macam mana kalau array tu kita create di parent class. Kita nak create array di parent class. You might want to create a superclass reference and treat subclass objects as superclass object. So you can create an array of different objects that share the same essence tree. Okay, maksudnya di sini adalah kita create array tu untuk objek superclass, tetapi data di dalam array superclass tu adalah data objek subclass. Okay, sebab apa? Sebab parent class, of course kita ada satu parent kan, tapi subclass ada banyak. Okay, ada banyak. So bila subclass ada banyak ni, kita nak masukkan subclass objek yang banyak ni ke dalam satu array. Itu tujuan dia. Okay. So kita tak perlulah buat satu-satu array. Satu array untuk objek subclass 1, satu array untuk objek subclass 2, satu array untuk objek subclass 3. Kan dia jadi banyak array pula kan. And then macam mana kita nak link between all of this. Jadi untuk, macam dia beritahu ni, untuk ancestry, share the same ancestry, satu keturunan kan. Jadi kita letakkan, kita create array untuk superclass, tetapi kandungan array tersebut adalah objek daripada subclasses. Ada beberapa subclass lah, satu pun boleh. Kalau ada banyak, beberapa subclass. Kita akan store dalam satu array yang di-create oleh superclass. Making an array of subclass objects by invoking the appropriate method for each subclass. Okay, manipulate. We want to manipulate. Sebab apa? Sebab kita nak invoke, kita nak guna method dalam subclass tu. Kita tengok contoh. So, ini adalah sama macam contoh tadi. Okay, kita ada class card. And then ada abstract method. Ada birthday class, extend card. Sama macam tadi. Okay, hari raya pun sama. Then here, macam mana kita nak create array kan? Create array, nak manipulate ke penggunaan array tu. Okey, di main class lah yang ada perbezaannya. Kita tengok di sini, okey. Kita ada class card app main class, public static void main. And then di sini, ini adalah macam mana kita nak create array. Okey. Berbeza dengan, actually sama dengan macam mana kita nak create objek. Cumanya kita tambah ni, square bracket ni di sini dan juga di sini. Square bracket ni. Okay. Untuk square bracket ni, okay, bila kita create card, okay, nama kelas tersebut, card ni adalah parent class. Kita letakkan variable C, nama dia C, array, nama untuk array. Kenapa array kita tahu? Sebab ada square bracket ni. Oh, kita tahu, ini nak create array. Okay. Kalau tak ada bracket ni, baru kita namakan sebagai create object. Okay. So, bila ada square bracket ni, create array. Itu beza antara kita nak create objek dengan kita nak create array. New card. Okay, then bila proses kita create array, di hujung ni, kalau kita letak square bracket ni dan ada value, means kita akan letakkan di sini 2 index. Maksudnya kita allocate 2 tempat dalam array ni. Okay, ada dua kekosongan untuk array. Kita allocate 2 saja. Okay, jangan -1 lagi.
Di sini tak perlu -1 lagi sebab ini bukanlah kedudukan array. Di sini adalah bila kita proses nak create array, di sini kita akan specify berapa banyak storage kita nak allocate untuk array tersebut. So di sini 2 lah. Okey, bukannya kedudukan 2. Okey, kena faham tu. Sebab saya tengok dalam test itu ada juga bila dia minta user kita create 30, dia pergi buat 29. Salah. Untuk proses create array, di sini actual number lah. Kalau 2, 2. 3, 3. 10, 10. 100, 100. Sini. Cuma di sini, part ni. Bila kita nak fill in the array, baru kita start dengan 0. Okay. Array kita akan start dengan 0. Kedudukan 0. Okay, so kalau kamu tengok di sini, kita create array C untuk objek card, which is parent class. Kan? Card. Parent class. And then kita gunakan C ni. C0. Maksudnya, di array C index 0. Kedudukan yang pertama sekali, yang kosong. Okay, kita masukkan new birthday. New birthday lah. Birthday ni daripada objek subclass. Kan? And then attribute dia. And then di C1. C1 new hari raya. Nampak? Hari raya pula. Objek subclass yang lain pula. Which is yang hari raya. Yang first, birthday. Yang kedua, hari raya. And then kita letakkan dia punya attribute. Okay, so maksudnya kita store di sini sebagai objek. Kan? Kalau kita tak create semacam objek ni, kita hanya akan store sebagai value je, attribute. Tetapi kita store sebagai objek. Bila kita store sebagai objek, segala attribute yang ada ni, dia masuk sekali. Kan? Kalau ada 10, 10 dia masuk serentak 10. Ni dah ada 2 attribute. So, dua-dua ni akan dimasukkan di 0. Manakala yang kedua, satu ya, city, masuk di index 1. Okay. So, inilah apa yang kita katakan. Kita create array untuk objek superclass. Tetapi kita menggunakan objek subclass sebagai instance dalam array superclass ni. Kan kita create C card. Card adalah superclass. Bila mana kita nak isi, kita pakai subclass pula. Nampak? C ni represent C ni. And then index ke berapa. New. Objek subclass lah. And then dia punya detail lah, data lah. Kalau kamu nak masuk siap-siap. Then kita panggil pula method. Method ni C0.greeting. Okay, so 0. Kita tahu di 0 ni adalah objek birthday. So method greeting yang dia panggil adalah method greeting daripada objek birthday lah. Manakala di C1.greeting. So di C1 ni adalah daripada objek hari raya. So greeting di sini untuk C1 ni adalah method greeting dalam subclass hari raya. So dia akan produce output yang berbeza lah, bergantung kepada jenis objek tersebut. Okay. So di sini kita cover lah array dan juga method overriding. Okay, so ini kalau 2. Kan? Ini contoh kalau array tu kita hanya allocate 2. Macam mana kalau 30 ataupun 100? Kita nak buat macam mana? Kita kena pakai loop lah. Okay, alternatively, for loop can be used. Okay, untuk menjadikan ia lebih efektif, kamu tak perlu take ni ulang-ulang kan. C0 greeting, C1 greeting. Kalau dah 100, jenuh nak take sampai 100 greeting kan. Jadi, kita pun gunalah for loop. Okay, for loop ni sama juga macam tadi. Proses untuk create ni sama. Cumanya when it comes to perform any method, kita boleh guna for looping. Okay, for int j equal to 0, j less than 2. Okay, 2 sebab sini 2. Okay, kalau kamu buat c.len pun okay. J++, and then cj dot greeting. So dia akan ulang. So j0 kan. So j0 dia akan tengok 0 sini. So 0 yang ni. Okay, ulang tambah 2. Yang kedua pula index 1. J equal to 1 kan. 1. So dia akan greeting city ni. So bila main ketiga, error lah sebab kita hanya ada 2. Okay.
Kalau kita allocate 10, 100, dia akan keep on looping lah sampai habis. Array of different subclass object that share the same superclass. The object in the array has access to the same methods of the superclass. Nampak dia punya advantage. Object in the array has access to the same method of the superclass, kan? Dia boleh overriding tadi. Okay, dia buat overriding tadi. Okay, so dia bagi example. Actually example ni sama macam tadi balik. So sama, kita ada card as superclass, and then kita ada method, abstract method, kita ada birthday, and then overriding method sini, hari raya, overriding method sini. Okay, apa yang bezanya adalah di main class. Macam mana kita nak manipulate. Okay, so di main class, class app, public state void mains, okay, kita nak minta user input, kan? Kita pakai scanner, and then kita allocate kelas C, kita allocate 3 size untuk array C ni, untuk objek card. Okay, so macam mana kita nak expandkan lagi dia punya penggunaan array ni. Kan tadi simple, sekarang kita cuba expandkan sikit, kita cuba make it more effective, kan. Macam mana nak buat adalah system.out.print card type birthday or hari raya. Ada soal. So kita tanya kat user, kita minta user input, kan. Macam sebelum ni adalah kita yang masuk, kan. Sebelum ni kita assign sebagai initialization value. Tapi untuk menjadikan ianya lebih efektif, kita tanya user yang masukkan. So bila user masukkan, macam mana kita nak tentukan data yang user masuk tu untuk happy birthday ataupun untuk hari raya, kan. So salah satu caranya adalah macam ni lah. Kita tanya birthday or hari raya, kita print out ni, and then string type equal to input dot next line. So user akan enter sama ada birthday or hari raya, kan, dia capture by type ni. Okay, so bila user enter birthday or hari raya, so kita check lah if type dot equal is no case birthday. Okay, kalau user enter birthday, apa kita buat? Buat bracket ni, system.out.print your name. So user pun masuk name, kan, sebab hari birthday, kan. Bila birthday, kita memerlukan dua attribute, which is name and date. So disebabkan itu, input dia berbeza dengan hari raya. So di sini kita tanyalah, kita minta user masukkan name, okay, and then date of birth. So bila dah dapat kedua-dua ni, baru kita masukkan ke array. Okay, dah dapat kan dua-dua, kan, untuk hari birthday, kan. So kita pun CI, okay, ni I ni equal to new birthday, sebab user pilih birthday. So kita pun new birthday lah, and then kita pass name and date of birth. Name ni dia dapat daripada sini, okay, yang mana user enter ni, your name, dia masuk dalam variable ni, attribute ni, name, kita pass di sini, and then date of birth, DOB, daripada sini. So apa user masuk disimpan di sini dalam objek birthday. Objek birthday ni pula disimpan di array objek card ni, kat array ni. So di array I. I ni kita tak tahulah dia punya bilangan yang ke berapa, bergantung kepada loop. Okay, kalau loop yang ke 0, okay, so I 0 lah. Kalau loop ke 3, I 3. Okay, so dia looping and so on. Tapi tak habis lagi. Itu kalau user masuk birthday. Kalau else maksudnya selain birthday lah, hari raya lah, ada dua option saja di sini. Kita buat else system.out.print your name. So kita minta user input name saja. So bila else ni kita tahu, dia akan point ke hari raya lah, kan. So that's why di sini kita buat I ni array kedudukannya ke berapa. Kalau 00, kalau 11, new, kita create pula objek hari raya. And then attribute dah adalah name yang user masuk ni di sini. Lepas. So
So objek hari raya yang ada name ni dia akan pass ke array card ni. Yang ke berapa tak tahu. Kan? Dia bergantung pada loop. So dia keep on looping lah. Keep on looping. So because of that, kita punya program jadi lebih efisien lah. Kan? Sebab kita minta user yang masukkan, bukan kita yang assign. Kalau kita assign tu just untuk pemahaman kamu, untuk make it effective, kita minta user masukkan. So macam mana nak tentukan data yang user masuk tu masuk ke objek mana, macam ni lah. Okay, ni contohnya. Okay, so maybe kamu boleh gunakan contoh ni dalam kamu punya projek untuk apply konsep polymorphism dan juga array lah, array. Okay. So the output will be like this. Kat type birthday or raya. So dia tag raya. So bila sebabkan raya dia minta nama saja. So user pun masuk nama. And then ulang lagi. Kat type birthday or raya. Birthday pula. So birthday dia kena masuk nama dan juga date DOB. And then dia tanya lagi kan, dia minta 3 kali dia kan. Raya pula. So masuk name. So output dia akan jadi dia okay, selamat hari raya. Kalau happy birthday, dia melon happy birthday and then dia punya DOB. Yang ketiga hanya raya, so dia name melati dan selamat hari raya. Alright, so itu adalah array untuk polymorphism. Any question? Boleh faham semua? Alright. Okay, so itu macam mana kita nak apply array. Kita create array untuk superclass tetapi kita masukkan objek subclass ke dalam array tersebut. Ini adalah untuk part 2. Okay, sekarang kita tengok last part. Okay. Last part, part 3. Okay, part 3. Part 3 ni pula adalah berkenaan penggunaan instance of. Keyword instance of. Okay. Tadi part 1 adalah berkenaan abstract class, abstract method. Part 2 array. Yang ketiga adalah instance of. Okay, instance of ni the meaning of instance is an example or an illustration. Instance a variable in OOP is variable in a class. Okay, instance of ni secara simple word adalah kita nak check adakah objek tersebut belong to kelas tersebut. Macam tu. Adakah variable kita nama objek kita bagi tu adalah objek untuk kelas, objek kelas tersebut. Kita nak check. So, dia akan return true or false lah. Instance of ni kita nak check. Adakah objek C belong to circle. Macam tu lah. Okay. In Java, the instance of keyword is used to check whether an object is an instance of a particular class or not. Okay, adakah sesuatu objek tu belong kepada sesuatu kelas ataupun tak. Kita nak check macam tu. The instance of in Java, also known as the type comparison operator, because it compare the instance with type, it returns either true or false. Okay. Instance of ni maksud adalah comparison operator. Dia compare. Okay. Dia compare. Adakah ini objek ni? Adakah ini objek ni? Adakah ini objek? Dia compare. Jadi bila comparison ni, dia akan return value true or false lah. Kalau betul, true. Kalau salah, dia akan return false. Dia akan check. Okay, the syntax of the instance of is, ini adalah coding dia, macam mana kita nak tulis. Result equal to object name, instance of, class name. Jadi kita nak check, adakah objek ni instance of class ni? Adakah objek ni instant class ni? Kita nak check.
The result will be true if an object is an instance of class and false if it is not. So that akan return true or false saja untuk keyword instance of ni. Okay, is used to determine the class of an object which subclass is currently point by object reference of superclass. Okay, macam tadi kita create array kan. Kita create array di superclass and then objek kelas tu kita masukkan objek daripada subclass tu kita masukkan ke array di superclass. Tetapi untuk instance of ni adalah di mana kita boleh create objek parent class. Kita nak create objek parent class tapi kita nak point ke subclass yang mana. Itu kita boleh buat juga. Kan kita ada parent class and then bila kita create parent class kita nak point ke child class yang mana. Ataupun vice versa. Boleh dilakukan tapi adalah beberapa syarat dah. Okay, so kita tengok. Person P equal to new student. Kan, kamu tengok ni. Person P. Kan kita nak create objek P. From person. Person ni adalah superclass. Equal to new student. Kan, selalunya kita create person P equal to new person kan. Tetapi kali ni kita tengok. Person P equal to new student. Maksudnya kita create objek untuk superclass tetapi kita point kepada student. Kita jadikan person ni sebagai student. Itu maksud dia. Okay, kita jadikan objek P ni which is person sebagai student. So boleh juga macam ni. Nampak? Sama macam array tadi, cumanya kita tak letak square bracket lah. Okay. So bila kita create macam ni, maksudnya kita create objek untuk superclass tapi kita point kepada subclass. Okay. So bila kita point itu kita boleh tanya, if P instance of student, system dot out pilihan P is a student, kalau true lah. Okay, if P instance of student, okay, kalau true, okay, P instance of student dia akan return true. Kalau true dia akan print out system dot out pilihan P is a student. Else P is an employee. Okay, in the example above, person is a superclass, while student is a subclass. Furthermore, P is an object of superclass. So, bila jadi macam ni, bila kita check instance of ni, kita tahulah dia akan return student lah. Okay, sebab kita point P ni ke student. Okay. Itu maksud penggunaan instance of ni. Kita nak tentukan P ni belong to kelas yang mana. Kan? Ada lagi contoh. Okay, tetapi instance of ni bukanlah hanya digunakan untuk menentukan objek saja. Dia juga boleh digunakan untuk menentukan data type. Menentukan data type yang mana. Nak check true or false. Okay, so macam mana public static void main. Okay, kita ada string name equal to programmist integer age 22. So apa dia buat adalah system.out.println is name an instance of string. Okay, plus. Okay, so kita nak check macam mana. Letakkan nama variable ni, name, instance of string. So dia akan check lah. Nanti dia akan return value, true or false. So ini value dah, ni result dah, true. Sama juga nombor 2 ni, system.out.println is age an instance of integer. So macam mana nak check age instance of integer. So dia akan check adakah data type tu integer ataupun string. So dia akan return true. Kalau tengok ni output dia. Is name an instance of string titik jenis ni kan. So dia akan return true lah. Age integer true. Kalau salah dia akan false lah sini. Okay, itu kita boleh guna untuk check juga data type. Okay, next. Instance of inheritance. Ini adalah inheritance lah yang kebiasaannya lah. Kita nak check ke penggunaan instance of ni dalam inheritance. So kita tengok di sini, kita ada kelas animal. And then kita ada kelas rabbit, extend animal. So rabbit ni adalah subclass untuk animal. And then di main class, public static void main, kita create rabbit RB equal to new rabbit.
So RB ni adalah objek rabbit. Okay. System.out.println is RB an instance of rabbit? Kita nak check adakah RB ni instance of rabbit. Kan? So macam mana nak buat? Dalam kurungan RB, okay, nama objek kita create ni, instance of rabbit. So kita nak check. Nanti dia akan return lah true or false. Next, system.out.println is RB an instance of animals. RB instance of animal. Kita check pula. Kan kita ada dua kelas kan, super class dan sub class. Okay, jadi kita akan check dua ni. So result dia akan jadi apa? Untuk rabbit ni, yang first one akan jadi apa? True or false? Anyone? System.out.println is RB an instance of rabbit? True or false? True. Okay. Yang kedua, is RB an instance of animal? Any true or false? RB instance of animal. True. Kenapa true? Yes, correct. Dia true juga sebab dia extend animal. Okay. So result untuk dua-dua ni adalah true. Okay, walaupun animal tapi disebabkan subclass ni extend animal, so dia akan true. Kan, kalau kamu tengok pun rabbit. RB ni rabbit kan? Arnab rabbit. Adakah RB ni haiwan? Of course lah kan, rabbit tu haiwan lah, animal lah kan. So that's why true. Kalau child tu dia inherit daripada parent class, dia juga adalah objek untuk parent class tu. Okay, instance of parent class. Okay. So soalan aku ni kamu kena aware juga sebab takut nanti masuk dalam objektif. Kan, dia minta kamu trace kan. So both is true. In the example, RB is an instance of both the rabbit and the animal. Hence, both RB instance of rabbit and RB instance of animal. Result is true. So both is true. Okay. Kalau dia adalah objek untuk child, dia juga adalah objek untuk parent. Itu yang dimaksudkan. Okay, yang example 3 ni adalah object class. Kita nak check adakah ianya adalah object class, belong under that object class. So kita ada animal, eagle, cat. Okay. Animal ni main class. Kita create object eg into eagle, new eagle. Al untuk animal, new animal, cl cat equal to cat. Okay, so sini dia check macam ni. System.out.println is eg an instance of the object class. Eg instance of object. Okay, dia menggunakan object, keyword object ni. Sama juga untuk al object, cl pun object. So jawapan ni semuanya akan return true lah. Sebab apa? Sebab dia guna objek kan. Objek ni adalah melambangkan benda yang awal-awal sekali lah untuk kita create objek. Eagle ni objek, animal ni objek, cat pun objek. So semua benda ni adalah daripada instance of object. Okay, objek ni bukan variable tetapi memang keyword, reserve word untuk objek class. So dia return true lah ke semua. Okay, we have created object AI, EG, and CI of classes animal, eagle, and cat. The instance of operator is used to check whether these objects are also the objects of the object class. Kan? Dia nak check adakah variable CAI, EG, CI ni adalah objek. So that's why dia guna macam ni. Instance of object. Okay, sebab eagle ni memanglah objek lah. Okay, eagle ni kita hasilkan daripada class object, class definition. So dia adalah objek. Animal pun objek. Cat pun objek. This is because object class is the root class defined in the java.lang package. All the other classes are child classes of the object class forming a hierarchy in Java. Okay, so setiap object definition yang kita create tu, kita adalah child untuk objek ni. Kan kita create
animal ataupun eagle ataupun cat. Bermaksud even animal tu kita adalah child untuk objek ni. Objek kelas ni. Objek kelas ni yang paling pertama sekali untuk objek. Untuk kita create objek apa pun. Dia ada root. Okey, saya ni contoh ni. Okey, so contoh lain untuk instance of kita create card C equal to new birthday. Kan? C the card tapi kita point kepada birthday. Kepada subclass birthday. If C instance of birthday, system.out.println line C is a birthday card. Else system.out.println line C is other card. Okay, dia check. So di sini true, dia akan display ni lah kan. Okay, next class app public static void main. Okay, ni kalau kita buat array, ada array and then kita allocate 100, the size is 100. Okay. For int j equal to 0, j c.length. Okay. If cj instance of hari raya, so dia akan check lah setiap yang dimasukkan dalam array ni, kita nak check kan hari raya. So kalau hari raya, kita akan print out greetings. Sebab function apa yang kita boleh guna untuk instance of ni di dalam array, macam ni lah. Kita create array ni, kita check adakah setiap array tu, array 0, adakah ada hari raya. So kalau hari raya, dia akan panggil method greeting. Kalau not, tengoklah method apa yang dia nak panggil kan. So ini dalam looping lah untuk instance of ni untuk digunakan dalam array. Macam ni. Okay, last part which is casting. Okay, casting ni kalau kamu ingat dalam inheritance kita pernah tengok casting, up casting, down casting kan, ataupun generalization, specialization. So sama juga untuk polymorphism, cumanya dia akan apply kepada objek tu. Okay, between superclass dan subclass. Okay, casting is taking an object of one particular type and turning it into another object type. Okay, maksudnya daripada satu objek, satu instance of object, kita nak ubah ke instance of objek lain. Itu maksud casting. Okay. To ensure the certain method can be used through subclass definition. Okay, sebab apa? Sebab untuk membolehkan kita mengguna maybe parent class nak guna method daripada subclass. Function dah. Okay, so kita kena buat casting. Use when there is or are additional methods in certain subclass. Okay, kan? Contoh kita ada method-method tertentu yang hanya ada di dalam subclass. Tetapi di parent class nak menggunakan method tersebut. Jadi kita perlu membuat casting. Casting. Contohnya casting child extend parent. Okay, child extend parent. Apa kita boleh buat adalah kita boleh up casting of object. Kita create objek P. P ni untuk parent. Kan? P parent. And then macam mana nak up casting adalah equal to new child. Okay, kita point P ni kepada child. So because of that, it allow us to use the method within child. Okay. Saya ulang sekali lagi. Kita create P. Kan? Kita create P. Tetapi P ini adalah objek parent. Okay, objek parent. Maybe ada certain method yang kita nak gunakan yang ada dalam child. So macam mana kita nak buat? Kita P parent P equal to new child. Ini proses ni kita panggil up casting. Okay. Tetapi kalau kamu vice versa, tak boleh. Tak boleh child C equal to new parent. Terbalik tak boleh. Sebab apa? Dia akan jadi compile time error. Dia akan jadi error lah bila kita nak compile, bila kita build the program kan. Dia akan error. Tetapi perlu ada syarat-syarat dah lah. Macam mana nak bagi dia tak error. Kalau kamu ingat lagi dalam inheritance, kan bila kita
Upcasting dia akan jadi upcasting data type. Kan data type tu ialah ada punya turutan data type tu. Bila kita nak upcasting, dia akan jadi automatic. Kita boleh menggunakan dalam satu line sahaja, satu line of syntax. Tetapi bila kita nak downcasting kan dia, nak vice versa, untuk data type tu kita kena tambah sikit coding. Sama juga untuk casting inheritance ni. Okay, so macam mana? Child extend parent. Okay, so upcasting macam ni, okay. Parent P equal to new child. Maksudnya adalah proses upcasting. Kita membolehkan objek P ni menggunakan method di child. So itu adalah upcasting. Tetapi kalau kita vice versa directly, dia akan jadi error. Okay, kalau kita try downcast, ni upcast. Downcast kan, child C equal to new parent. Bila kita buat macam ni, dia akan error. Cara yang betul adalah di bawah ni. Yang ni. Yang ni. Macam mana nak buat? Parent P equal to new child. Okay, so kita buat macam ni dulu. Upcasting dulu. Kemudian baru kita buat child C equal to child P ni. Ini barulah proses downcasting yang betul. Allow cos P refers to child. Okay. Mula kita klik downcasting. Okay, saya ulang sekali lagi. Ini, upcasting. Ini upcasting. Okay. In case kalau kita nak guna vice versa ni tak boleh, kita kena buat macam ni. First, parent P equal to new child. Okay. Then, child pula. Child C, objek child C, kita point kepada P di sini. Ini kita castingkan dia sebagai objek child. So, secara tak langsung, kita dah ubahlah data type di P which is parent. Okay, type P ni yang mana asalnya adalah parent. Kita castingkan dia menjadi child. So, dengan itu, bolehlah kita menggunakan konsep downcasting pula. Okay, kita tengok contoh. Animal, public void display info that akan print I am animal. And then rabbit extend animal. Okay, rabbit ni adalah child. And then di main, kita create rabbit, RB, new rabbit. Okay. But then, kita nak menggunakan objek daripada animal, parent. Animal ni adalah parent. So, kita create satu. A1. A1 adalah objek animal equal to RB. Kita point kepada RB. Nampak RB ni adalah new rabbit. Kan? RB ni adalah objek rabbit. Jadi AL ni kita point kepada RB. So kita dah upcasting. So macam ni kita boleh guna directly. A1.displayInfo dia akan display I am an animal. Okay. Dia akan print ni yang method display info dalam parent class. Okay, sebab apa? A1 ni. A1 equal to new rabbit. RB kan? Rabbit. Dia point kepada child class ni. So, A1. Jadi, bila kita panggil A1.displayInfo ni, okay, dia akan tengok yang latest lah. Animal kan? A1 ni animal. So, animal, dia akan tengok yang parent. So, dia akan output I am an animal. In Java, an object of subclass can be treated as an object of superclass. This is called upcasting. In the example, we have created an object RB of the rabbit class. And then we use RB object to create an object A1 of the animal class. This is called upcasting. Okay, ini adalah proses upcasting lah. Sebab apa? Mula kita create objek rabbit. Kan rabbit ni daripada subclass. And then kita upcasting ke dah. Daripada subclass kita upcasting kepada A1. Yang mana A1 ni adalah animal, which is parent. So itu adalah proses kita upcasting ke dah. Membolehkan kita menggunakan method di parent. Child ni dia ada boleh print out method di parent ni. Next, untuk downcasting,
Dia ada pertambahan sikit. Okay. Sama juga macam kita casting data type sebelum ni. Bila kita automatic, kita boleh guna in one line. Tapi bila kita nak downcasting, ada sikit pertambahan yang kita perlu buat. So yang ni sama juga. Okay, yang bezanya di main ni. Public static void main rabbit. Okay, ni sama. Sebab apa? Sebab kalau tengok, kalau ingat balik yang ni, untuk downcasting ni, first kali di sini kita kena upcasting dulu. Okay, ni upcasting dulu. Kemudian baru kita downcasting di sini. So samalah bila kita apply di coding pun. So first kita upcasting kan. Okay. Rabbit RB equal to new rabbit, and then animal A1 equal to RB. Okay, ini adalah proses upcasting. Okay. Dan kita gunakan instanceOf ni untuk check adakah AI ni rabbit. Okay, adakah AI ni rabbit. AI ni juga adalah rabbit lah. Okay, AI ni adalah rabbit. So bila true, dia akan buat ni. Rabbit, ni yang kedua, RB2 equal to rabbit. Nampak kurungan kan? Nampak downcasting tadi kan? Kita ambil balik yang child tadi, kurungan A1 ni. A1 ni tak sini. Okay, so sama macam ni lah. Macam yang dia beritahu ni. Mula kita upcasting dulu. Yang kedua, baru kita downcasting ada. Child C, kurungan, child, and then P ni. P ni daripada sini. So, samalah dengan yang coding ni. Okay, kita dah upcastingkan dia jadi A1. So, bila kita nak downcasting, rabbit, new variable, RB2 equal to kurungan child class, which is rabbit, A1. A1 ni objek superclass ni, A1 ni. Okay. So, RB2.displayInfo. So, bila kita buat macam tu, maksudnya kita boleh membenarkan objek di parent class ni menggunakan method di child class. So, that's why bila kita panggil displayInfo, dia akan display I am a rabbit. Okay, I am a rabbit ni adalah dalam child class. So, that's why dia downcasting daripada parent punya objek, downcastingkan kepada child punya objek. Bila downcastingkan kepada child punya objek, membolehkan parent menggunakan ataupun panggil method dalam child. Okay, sebab dia pergi kan, display info. So, bila display info ni nak pergi yang mana? Animal ke rabbit? Parent ke child? Disebabkan dia buat downcasting, dia panggil child lah. So, A1 ni, yang mana A1 ni adalah daripada parent. Bila kita downcastingkan dia, membolehkan parent ni menggunakan method dalam child. So, dia akan display, bila kita panggil display info ni, I am a rabbit. Dia akan display method dalam child. The downcasting is done only when the expression of AI instance of rabbit is true. Okay. Alright. Nanti sekejap lagi lah saya akan upload lagi tutorial lah untuk kamu cuba buat untuk lebih memahami berkenaan dengan polymorphism ni. Okay, so kalau ada yang part kamu tak faham, boleh tanya saya. Okay, any question so far? Bukan so far, dah habis lah. Okay. So, with that, our lecture for this semester is finished. Okay, dah habis. So, kalau boleh, after this, kamu cuba implementkan ke semua karakteristik of object programming dalam kamu punya projek untuk kamu present next week. Okay. Next week, kita present during lab session lah. Okay. Untuk G, kita akan present hari Ahad. Untuk F, hari Isnin. Okay, and then kita tengok hari Rabu ni kita nak buat apa untuk next week. Okay, any question?